Assalamualaikum semua. Okey, hari ini kita cuba untuk selesaikan beberapa soalan berkaitan dengan operational amplifier. Kat sini saya tunjukkan 4 contoh dulu ya. Nombor 1, ini adalah inverting amplifier. Nombor 2, difference amplifier. 3, summing amplifier. Dan 4, inverting amplifier. Okey, kita tengok contoh nombor 1. Yang ni paling senang kan? Ini kita panggil inverting amplifier. Inverting amplifier dah direct je kan? Kita boleh hafal, boleh ingat dia punya rumus. V out sama dengan A times V in. Dia punya gain dia A sama dengan, kalau inverting negatif, RF over R1. Kat sini RF, kat sini 100K. Dan R1 is 33.3K. So dia punya gain sama dengan negatif 100K over 33.3K. Jadi jawapan dia, gain dia negatif 3.0. Okay, lepas tu nak cari dia punya V out. Direct sangat. V out sama dengan A times V in. So A dia adalah negatif 3 kalikan dengan V in 25 mV. So jawapan V out dia adalah negatif 75 mV. Okey, kita tengok contoh yang kedua. Okey, circuit ni, ini adalah difference amplifier. Sebab dia ada input voltage di inverting dan non-inverting. Okay, kalau kita nak solve soalan circuit ni guna rumus, memang susah nak hafal kan, rumus dia panjang kan. Jadi kita kena derive lah. Senang je nak derive dia. Yang penting kita kena tahu basic KCL, voltage divider rule. Okay, dua benda ni je lah, KCL dan voltage divider rule. Okay, ingat lagi tak rules ideal operational amplifier yang saya ajar dulu? Dia ada dua rules kan. Okay, rules yang pertama, I input apa-apa current yang masuk ke op-amp adalah kosong. Yang kedua, V non-inverting sama dengan V inverting. Okay, kat sini saya guna V non-inverting, saya denote as VP, V positif. Dan V inverting as VN, V negatif. Okay, VP sama dengan VN. Okay, untuk soalan ni, first yang kita kena buat ialah kita kena cari dia punya VP. Okay. At VP, use DVR. Macam mana kita nak cari? Use VDR, voltage divider rule, nak cari VP. Okay, saya dukir balik lah, senang faham. Okay, ini dia punya input voltage 40 mV. Ini dia punya resistor 12K, 40K. Okay, VP adalah between point yang ni ke ground, positif, negatif. This one is VP. So use VDR. VP is equal to 40K over 12 plus 40K times 40 mV. Jadi VP kira-kira dapat 30.77 mV. Okay, itu untuk VP. So maknanya VP sama dengan VN. V negatif kat sini pun 30.77 mV. Okay, sekarang kita dah selesaikan note kat sini. Okay, untuk cari V out kita tengok sini dia bersambung pada note untuk inverting kan. So kita solve note at VN. At VN kena buat KCL. Sini I1, sini I2, sini I in. I in kosong kan, maksudnya I1 sama dengan I2. So I1 equal to I2.
Okay, kalau guna nodal analysis, current tu sebagai V over R. Okay, untuk I1 ni, I1 sama dengan 15 mV minus Vn over 12K. 15 mV minus Vn over 12K. I2 kat sini sama dengan Vn minus Vout over 40K. Okay, ini KCL untuk node Vn. Okay, bila solve Vn kita dah dapat kan 30.7. You just masukkan je lah 15 mV minus 30.77 mV over 12K equal to 30.77 mV minus Vout over 40K. Okay, so saya kira Vout dia dapat 83.33 mV. Okay, senang je kan? Mula cari VP dulu kat sini, guna voltage divider rule. Lepas tu VP sama dengan Vn, buat KCL pula dekat Vn. So substitute je Vn punya nilai dalam VP punya nilai dalam Vn. So kita akan dapat Vout. Okay, tengok contoh yang ketiga pula. Okay, ni contoh circuit yang complicated sikit lah. Okay, kita solve guna konsep yang tadi juga, macam soalan nombor 2 tu. Ingat ada dua rules. Yang ni penting ya. I in sama dengan kosong, V non-inverting is equal to V inverting. Okay, kita cari VP dulu dekat sini. Boleh guna VDR ataupun KCL. Okay, kali ni saya nak guna KCL pula. KCL at VP. Okay, this one is I1, I2, and this one is I in. Okay, KCL at VP, I1 plus I2 is equal to I in. I in 0 kan, jadi I1 sama dengan negatif I2. Okay, sama juga macam tadi. I ni kita tukar dalam V over R. Okay, I1 sama dengan V1 minus VP over 4R1 is equal to negative V2 minus VP over R1. Okay, kita cuba cari dia punya nilai VP. Ni ke sini, ni ke sini. V1 R1 minus VP R1 is equal to negative V2 4R1 plus VP 4R1. Okay. Okay, yang ni jadi 5 VP R1 equal to, yang ni kita keluarkan nilai R1 V1 plus 4 V2. Okay, so VP is equal to R1 V1 plus 4 V2 over 5 R1. Cancel out. So VP equal to V1 plus 4 V2 over 5. Okay, itu untuk VP. VP sama kat sini, samakan dengan Vn. So sekarang kita nak cari Vout. Nak cari Vout, kita buat KCL dekat Vn pula. KCL at Vn. Okay, ini adalah I1, I2 dah guna. Ini I3, ini I4. Yang ni kosong kan, jadi I3 sama dengan I4. I3 sama dengan I4. I3 sama dengan ni kosong, 0 minus Vn over R1 equal to I4 Vn minus Vout over 10 R1. Negative Vout R1 equal to negative 11
Vn R1. Okay, jadi V out sama dengan negative 11 Vn R1 over negative R1. Cancel out, cancel out, cancel out. So V out sama dengan 11 Vn. Vn substitute lah nilai Vp tadi. Vp. So V out is equal to 11 V1 plus 4 V2 equal over 5. Okay, ini jawapan V out. Okay, contoh yang terakhir. Yang ni tadi saya cakap yang ni adalah inverting amplifier kan. Sebab inverting bersambung kepada input voltage. Okay, yang ni pun sama juga macam tadi. Jangan lupa dua rules, iaitu In is equal to 0, Vp is equal to Vn. Kita cari dulu dia punya Vp kat sini. Find Vp. Guna VDR lah. Saya lukis balik. Yang ni 3 ohm. 3 ohm, 3 ohm. Yang ni sama not kan? V0. So V0 daripada point ni ke ground. Plus minus V0. Kita nak cari Vp. Vp point kat sini. Point kat sini ke ground. Positif, negatif. Vp. Okay. Using VDR, Vp is equal to 3 over 3 tambah 3, 6 V0. So dapatlah V out over 2. Itu adalah Vp. Okay, dah dapat Vp. Tu untuk not dekat sini. Okay. Lepas tu, ini not Vn lah kan. Inverting. Yang ni kita tak tahu kan not apa. Boleh je kita letak Vx. Tak kisahlah nak letak nama apa. Yang penting tak samalah dengan VV yang lain. Yang ni Vx lah. Saya letak Vx. Okay. Kita buat dulu KCL dekat Vx lah. KCL at Vx. Okay. Macam biasa, yang ni I1, yang ni I2, yang ni I3. So, kalau KCL dia sama dengan I1 sama dengan I2 plus I3 kan. Okay. Tukar I dalam terms V over R. Okay, I1 dekat sini sama dengan V1 minus Vx kan. Vx over 4. Is equal to I2 Vx minus V out over 5 plus V3 I3 sama dengan Vx minus Vn over 2. Vn ni sama dengan Vp kan. Nanti last sekali kita tukar Vn dalam terms Vp. Vp pula sama dengan V0. Nanti kita tukar Vn dalam terms Vp dalam terms V0. Substitute je semuanya tu. Okay. Lepas tu V1 minus Vx over 4 is equal to 2Vx minus 2V0 plus 5Vx minus 5Vn over 10. Okay, sama dengan yang ni kita bawa ke sini, yang ni bawa ke sini, akan dapat 10 V1 minus 10 Vx sama dengan 8 Vx minus 8 V0 plus 20 Vx minus 20 V. Ini Vx sama dengan Vx, jadinya 10 V1 minus 10 Vx is equal to 28 Vx minus 8 V0 minus 20 Vn. Okay. Lepas tu kita pindahkan V0 ke kiri lah, sebab kita nak cari output voltage kan. Vn pun kita boleh pindahkan ke kiri sekali, sebab Vn nanti akhirnya dalam terms V out. Okay.
Jadi negatif 8 V out minus 20 Vn sama dengan 10 V1 minus 10 Vx. Ni pindah ke sini, minus 28 Vx. Okay, Vn sama dengan Vp sama dengan V out over 2 dengan 8 V out minus 20 V out over 2 is equal to 10 V1 minus 38 Vx. Nampak tak? Okay. Ni potong tinggal 10. So jadi minus 18 V0 is equal to 10 V1 minus 38 Vx. So Vx ni macam mana? Kita nak tukar dalam terms Vn ataupun V out. Okay, kita buat KCL dekat Vn. Kat sini lah saya buat KCL at Vn. I1, I2, I3 dah ada. Yang ni adalah I4 lah. Okay, ni I4. So KCL at Vn, ni I3 sama dengan I4 lah kan, sebab sini kosong. So I3 sama dengan I4. I3 Vx minus Vn over 2 is equal to, yang ni kosong, Vn over 2. So Vx sama dengan, ini pindah sini dapat so Vx sama dengan 2 Vn. Vx ni boleh gantikanlah dengan ni 2 Vn, ataupun masukkan yang ni 2 V out over 2. So sama dengan V out lah. Sama dengan V out. Tukar negatif 18 V0 is equal to 10 V1 minus 38 Vx V out. Okay, pindahkan sini V out, pindahkan ke kiri. Negatif 18 tambah 38 dapat 20 V out sama dengan 10 V1. So V out sama dengan 10 V1 over 20 dengan V1 over 2 V out. Okay, senang tak? Yang penting kena tahu basic KCL, VDR, lepas tu rules in is equal to 0, VP sama dengan VN. Pusing-pusing macam mana pun insyaAllah boleh jawab. Macam mana nak cari V out. Okay, itu untuk circuit yang complicated lah. Tapi kalau circuit yang basic, yang boleh terus cari guna rumus. Tapi kalau macam circuit macam ni, tak tahu rumus dia apa, kita buat derivation daripada mula. Ini basic dia, ini dia punya konsep dia. Okay, yang penting kena tahu yang saya cakap tadi. In is equal to 0, VP, V inverting sama dengan V non-inverting. Kita cari dulu berapa nilai V non-inverting. Lepas tu buat KCL, buat VDR. Equation tu yang penting jangan salah lah, nombor jangan salah. Nanti akan dapat berapa jawapan V out. Okay.